alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa ulumi masyayikhina fid darain amin. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, wa huwa mimman qala fihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana min ghairid dajjali akhwafu alaikum minad dajjali. Faqila wa man hum ya rasulullah? Qala ulama'u su'i. Itu dia. Wahuwa, dan bermula ia, dan iaitu ar-rajulus salisu. Dok kecek lelaki yang ketiga yang mengaji wak cari makan. Mengaji agama untuk nak mendapatkan habuai dunia. Untuk nak berbangga dengan kemegahan, nak ada pengikut ramah. Orang ni Musa Neroyak dulu dah kata minan halikin. Tak ada harap sangat dapat taubat daripada dia, kerana dia tak nak sedar diri mana. Dalam keadaan itu duk sengkau kata diri dia tu ada kelebihan di sisi Allah, sengkau kata dia tu duk berjuruh lagi. Maka orang ni tu Musa Neroyak kata barangkali lah lupa ni, lalai. Tak galik daripada ayat hak tu ayat, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alu. Kata dia wa huwa, dan iaitu ar-rajulus salisu, orang ni Allah, mimman kainun, adalah ia mimman, mim ba'diman min tulit tab'idah, milit tab'idah tu. Dan iaitu lelaki yang ketiga ni, min man, jadi mim ba'di man, setengah daripada mereka yang, setengah daripada mereka yang, qala fihim, yang telah berkata pada mereka itu, fihim ay fi haqqihim, mereka yang telah bersabda pada diri mereka itu. Him rojok klik ke man lah, iktibar makna. Kerana man tu ramah tu. Kalau kita aktibar lapar tu, ya so, boleh kata fihi boleh. Tapi sini dia kecek fihim tu, isyarat rojok klik kepada man juga. Tapi aktibar di segi makna man tu, mereka-mereka tu jadi banyak. Mereka tu banyak. Kalau kita kira di segi lapar tu, boleh kata fihi. Dan iaitu orang itu tu setengah daripada mereka yang telah bersabda pada diri mereka itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi biasa berkecek hadamu ni, biasa royak kepada sahabat dia tu dalam pada masalah orang lah ni, orang lagu ni, ulama lagu ni, ahok ni kita takut ni. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada nak jadikan sempat umpama ini, dan jauhkanlah kami daripada terpengaruh dengan ulama seumpama ini, dan jauhkanlah kami ya Allah daripada berdekat jerakit dengan perangai ulama seumpama ini. Tu kita takutlah kau. Cuba boleh dia nampak tahu pakai duk jauh-jauh lama lah. Takut jerakit sampai kita. Tu. Kalau jumpa akhirat, jumpa ulama akhirat, usaha masuk dekatlah. Kerana kita akan berdekat dengan Allah dan akan hendak berdekat dengan akhirat. Tu. Allahu akbar. Nabi kata kena. Ana min ghairid dajjali akhwafu. Ana muqtada akhwafu tu khabar. Min ghairi dajjal, min tu takluk kepada akhwafu di belakang. Takluk kepada akhwafu di belakang. Tu dia. Habis itu. Alaikum takluk kepada akhwafu. Min dajjal pun takluk kepada akhwafu. Jadi orang panggil apa? Mufaddan alaih. Mufaddan alaih jadkan dengan min. Kadang akhwafu isim tafdil. Isim tafdil. Tu dia.
Habis. Lepas tu min takluk pada akhwapul belakang tu ke mana pula? Min tu min, min takluk kerana takdiah. Orang panggil khofa ni khofa minhu dah. Bahasa Arab. Tapi bukan tak belawai ke apa tu. Ada lama ada wak kata, boleh ke raja dua kita takluk tempat satu? Tu alang tu. Ini tak ada masalah. Kerana makna yang lain-lain. Min yang pertama, min waridat yang tu orang panggil milik takdiah. Kia-kia jadi mepo pada makna lah dah. Ada pun minat darjan tu takluk kepada akhwapu. Tapi min tu lit tafdin orang panggil. Makna dia. Tak apa tu. Waktu hadir Nabi. Nabi kata kena. Ana bermula aku. Akhwafu terlebih takut. Oleh aku. Akhwafu ni isi tafdin. Bermula aku ini lebih takut. Takut siapa? Min ghairi dajjali. Tu. Takut akan yang lain daripada dajjal. Takut akan yang lain daripada dajjal, akan orang yang lain daripada ad-dajjal. Ad-dajjal tu kena ke al-kazzab. Hok dajjal tu lah. Dajjal hok mata buta sebelah tu. Dajjal kita buat lagu ni. Ad-dajjali ay al-kazzabil a'wari. Buat lagi dah. Al-kazzabi al-a'wari. A'war tulis lagu mana a'war? Alif lam hamzah ain waw ra. A'war. A'war ni yang buta sebelah. Dajjal ni makna dajjal tu mana al-kazzab yang sangat dusta. Lagi pula yang buta sebelah. Hatu dajjal hok Nabi, hok Nabi dak tolong bingat tu. Nabi kata tiap-tiap umat dulu pun, nabi-nabi mereka pun beringat belaka kepada umat dia tentang hadajah nak akan timur di akhir zaman. Maka aku pun nak mengingat kepada kamu juga tentang dajah. Nabi kata, Nabi wayak sifat-sifat dajah. Biar kita jaga. Dajah ni nak timur di akhir zaman ni. Nak mari dah ni, dekat dah. Dekat dah. Tengok pada alamat-alamat dia, Imam Mahdi pun dekat nak zahir lah. Lepas tu dajah sendiri pun nak timur. Dajah dulu dah. Kalau Imam Mahdi dulu. Lepas Imam Mahdi tu dajjal. Tengok Imam Mahdi naik setar tu jadi aman. Islam tu jadi kembali semula kepada kemajuan Islam. Tengok tu tu jadi aman. Tak lama dah. Kalau kita tengok ada alamat-alamat yang berlaku. Lepas pada Mahdi tu dajjal timur. Dajjal timur tu Imam Mahdi pun nak duduk tak boleh kat lari. Imam Mahdi sendiri pun orang panggil Allah Ta'ala tak izin kepada dia untuk nak bunuh. Bukan dia yang duduk cara Nabi Isa. Maka dajjal tu baik mari tu dari 40 hari tak silap. Dari hadis Nabi Isa tu. Tu dia. Tak ingat berapa hari dajjal tu baik. 7 hari ke apa. Tapi satu hari mula-mula tu 10 tahun dah. Sehari yang mula-mula je mari tu panjang. Jadi tak gelap. Kota hari tu tak gelap. Setahun makan. Makan masa lagu tu setahun. Habis tu Nabi wayak lagu tu sahabat tanya, "Panak maya bel lagu mana Rasulullah? Isya ngorik lagu mana?" Nabi tak kira mek. Kira supaya kamu duduk maya tu bila-bila je. Bila. Jadi cerah pun duduk maya ngorik Isya, subuh pun tak cerah. Cerah gitu. Tu, duk takdir pada masa tu. Habis tu lagi tak pekah sebut ayyamud dajjal. Kira pada masa dajjal tu pun dia takdir masa. Cara semaya fardu. Dajjal nak tubuh. Tak lama ni Nabi Isa tu rumah bunuh. Nabi Isa tu dia panggil akhir lah. Lebih kurang tu. Nabi Isa pun duk star tu Ja'jud Ma'jud mari. Nabi Isa pun lari pula. Tak boleh duduk kena kerana Allah Ta'ala tak ada izin dia untuk nak cara yang dia maju. Nabi Isa lari ke Bukit Tursinak mana. Bawa umat lagi. Teka tu kaca dah dia maju. Lama dah tu, dia hadap pergi 10 perkara. Deh. Maka Nabi kata Dajjal ni paling takut sekali dah. Kalau kira fitnah yang besar sekali fitnah Dajjal. Kalau kamu boleh minta mati dulu belum pada yatimun, minta mati dululah. Ya Allah, mati kamilah dulu belum pada dajjal mari. Takut iman tak teher. Takut iman tak kuat nak teher dengan fitnah dia.
tu. Lah ni hantar anak-anak cucu yang mari dulu ya, bro. Oh, teruk kalau kita ngaji lah hadis. Banyak. Maka Nabi kata, aku terlebih takut akan yang lain daripada Dajjal lagi. Akhwafu alaikum, terlebih takut ke atas kamu, wahai umatku. Aku lebih takut ke atas diri kamu akan yang lain daripada Dajjal. Diri dia nak bimbing. Diri dia tu Nabi kata, kalau aku hidup sampai masa tu, aku nak bercara berhujah dengan Dajjal. Tu kalau aku sabar, tapi aku tak sabar dah. Nabi kata, tapi kalau ia mari, kamu akan jaga malak. Tapi dalam hati Nabi kata, aku lebih takut akan yang lain daripada Dajjal lagi. Padahal Dajjal ni fitnah besar dah. Aku lebih takut akan yang lain lagi daripada Dajjal. Akhwafu minat Dajjal, minta lo pada akhwafu, lebih takut daripada Ad-Dajjal lagi. Lebih takut daripada fitnah Dajjal lagi. Minat Dajjal, min fitnati Dajjal. Lebih takut daripada fitnah dia, ujian yang Allah Ta'ala cuba manusia melalui Dajjal. Wal-iyazubillah mizali, ya Allah, minta pelindung kami daripada Ad-Dajjal. Sahabat tu, orang tu, kita kena baca semua tu belum pada salih ke, hak Nabi ajar doa kepada kita ke. Lepas pada fil alamina innaka hamidum majid, kena baca juga Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asratu wa ma a'lantu wa ma asrabtu wa ma anta a'lamu bihi minni antan muqaddimu wa antan muakhir la ilaha illa anta Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa fitnati wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid Dajjal. Nabi ajalah, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dini. Baca. Orang sentiasa mula zaman hok tu, Nabi yamin dah tu, yang akan selamat daripada fitnah Dajjal. So situ, yang kedua suratul Kahfi, baca tiada akhir jemaah. Sana, insyaAllah. Dalam ni ada ni, dalam ni. Bila tu hidayah, Imam Ghazali petah belakang dah baca ayat tu. Surah apa hari tu baca tu, Imam Ghazali petah dah kehidupan kita hari ni ada planning. Planning aku jok dibangun pagi lagi dah, sampai kepada tidur malam ni pula, kena buat gapo tak dalam sehari. Imam Ghazali petah jalan wisiat dah. Kalau hati kita wasa nak buat selalu, itu tanda kita dapat hidayah. Kalau wasa mkholu kholu kholu, ya wayak dah dulu lah. Call dulu ha. Orang tu takut. Nabi kata akhwafu, tulis sikit betul kata ana akhwafu. Wak makna dia sikit hadir ni. Takut kita pergi pahal dengan cara Zahir kata. Nabi kata kena, aku lebih takut akan yang lain daripada Dajjal lagi. Lebih daripada Dajjal. Pahal kata Dajjal tak kena takut lah. Takut mana? Tulis situ sikit betul kata ana min warid Dajjal. Yakni maksud hadis, yakni ana akhafu alaikum, ana akhafu alaikum min ghairid Dajjal, min ghairid Dajjal aksara min khawfi minhu, aksara min khawfi minhu. Habis itu maknanya gapo hadis tu? Nabi kata ana bermula aku, ini mana makna dia pada makna ana bermula aku, akhafu takut oleh aku, aku takut. Takut-takut tu alaikum, atas kamu wahai umat. Teka tu Nabi tuju kepada sahabat. Kira-kira gimana tuju kepada kita ni? Kerana dia tahu dah kata sahabat tak temu Dajjal tu dah. Tak temu Dajjal. Kerana waktu koron dia tu, dia tak jumpa lagi, tak mari, tak timu lagi. Nabi tahu, tapi Nabi khitab ke sahabat tu maknanya tuju kepada kita di akhir zaman ni dah ni. Jadi akhafu alaikum,
bermula aku ni, aku takut di atas kamu. Aku takut min ghairid dajjal, akan yang lain daripada dajjal. Takut daripada orang yang lain daripada dajjal. Akhafu aksara, takut lebih banyak, akan lebih banyak. Min khawfi, daripada takut oleh aku. Takut-takut minhu minad dajjal. Faham ke tak? Yakni aku takut kepada hotline daripada dajjal lagi, lebih banyak daripada takut fitnah dajjal lagi kepada pokmu ni. Aku bimbing. Kecek mudah laginya. Aku bimbing lagi. Aku bimbing fitnah hotline daripada fitnah dajjal lagi, lebih pada bimbing fitnah dajjal. Ah, tu Nabi kata. Nabi ingat sahabat sekir lalu bila Nabi kecek lagu tu. Kerana pada maklumat sahabat ni, dajjal ni fitnah yang besar dah lah atas dunia ni. A'zamul fitan fitnatul dajjal. Fitnah Allah Ta'ala uji atas manusia ni banyak dah, besar-besar belakang dah. Tapi besar sekali kalau orang tanya fitnah gapa hak besar tu? Fitnah dajjal. Tak ada dah hak fitnah Allah Ta'ala uji atas manusia lebih pada fitnah uji dajjal. Kerana manusia pada masa tu iman tak kuat. Tak tahu. Bahaya. Tapi tu Nabi kata, kalau kamu dah pada hari tu, koci rumah berapak, pagar rumah mati lalu dah. Pitu natal tu, katuk mati. Kerana orang tina-tina kamu akan keluar mari, wasa nak tengok. Kalau kamu tak ada, oh nyanyi masa tu, yo akan usaha untuk nak cari dajjal. Walaupun dajjal tak boleh masuk Mekah, tak boleh masuk Madinah pun, orang Mekah sendiri tubik cari dia di luar. Puk munafik yang ada dalam Mekah, Allah Ta'ala kat rodai tubik babi. Itu tubik macam dajjal di luar. Fitnah yang besar pada masa tu. Kita ni doa bijau lah. Kalau bunyi kata ya timur, di mana-mana kalau tak bunyi, tak mungkin nak tanya dah. Ada dia nak tanya. Mu yang usho masuk dekat dia, Nabi kata mu kena lari. No, ikut nibong. Ha, mau ikut nibong lah. Misalnya. Mu kena lari. Nabi suruh kita lari. Dan takdir kita pergi bertemu, betul lah berjumpa, suruh baca surah Suratul Kahfi. 10 ayat di suratul awal Suratul Kahfi. Dan jaya dia lari kita. Fitnah dia. Tapi dalam hal tu ada lagi Nabi kata, aku tak bimbing mana dajjal. Walaupun sebesar-besar fitnah dapat, aku tak bimbing mana fitnah tu. Aku bimbing hotline pada dajjal lagi. Faqila, maka dikatakan. Jadi qala ba'dus sahabah. Faqala ba'dus sahabati, maka berkata oleh setengah-setengah daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat setengah-setengah tanya adalah, ya moga rasa pelik juga ni, kerana Nabi bimbing hotline lagi. Sahabat pun tanya, wa man hum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan siapa man man hum ni, wa fi nuskatin wa ma huwa, wa ma huwa. Tu wa ma huwa bukan man hum dah, tapi huwa rajak kepada ghairud dajjal juga. Huwa tu rajak kepada ghairud dajjal. Kalau man hum pun, hum tu rajak kepada ghairud dajjal juga. Iktibar makna, iktibar makna. Wa man hum, dan siapa mereka itu ya Rasulullah. Bermula mereka itu, hum tu kita boleh erok jadi khabar muqaddam, mubtada, khabar muqaddam. Kalau tak nak, boleh kita erok jadi mubtada muakhad. Man tu khabar muqaddam, man istifhamiyah. Baca mubtada dulu. Dan bermula mereka itu, mereka itu ghairud dajjal tu, waktu tu ya Rasulullah. Man, siapa ia, siapakah ialah, siapakah, jadi siapakah mereka itu yang Rasulullah maksudkan dengan ghairud dajjal tu, siapa dia ya Rasulullah. Gana Nabi nak bimbing gitu lalu, lebih daripada bimbing fitnah dajjal lagi. Gana ha ya Rasulullah, siapa ha? Qala, bersabda iya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi jawab, ulama usu,
Jadi hum, itu salah dia. Ulama tu khabar muqtada mahzud. Ini hum, bermula mereka itu. Mereka itu ghairu darjan. Hak aku maksud tu ialah ulama usu'i. Ulama-ulama yang jahat. Asuk tu sifat pada ulama tu. Idapak ulama kepada asuk, idapak mausuh kepada sifat. Idapak mausuh kepada sifat. Yani ulama-ulama yang jahat. Ulama jahat. Ulama karut. Ulama mengarut. Ulama jahat. Ulama pelesu. Ulama dunia. Ulama mata duit. Ulama pangkat. Ulama gila ke dunia. Itu ulama usu. Ulama yang jahat. Bukan tak boleh panggil ulama lagi di sisi Allah Ta'ala. Kerana ulama di sisi Allah ialah man yakshallah. Innama yakshallah min ibadihin ulama. Hak boleh panggil ulama di sisi Allah. Hak yang ada takut dan khasyah kepada Allah. Tapi tu kita ni masa malu juga nak mengaku diri kata Tok Guru. Aduh, tak. Masa jadi, masa bukan dia lagi. Bukan alimun lagi. Bukan ulama lagi. Bukan alimun lagi. Kerana takrif ulama tu man yakshallah. Orang yang takut akan Allah. Dengan sebab ada ilmu dia, ia beramal dengan ilmu dia. Berartinya panggil ulama, panggil nama saja. Hakikat bukan ulama. Ulama usuk ni. Nabi kata, ulama usui. Tu dia. Apa ulama usuk? Tulis itu. Ai wa itu wahum kullu alimin la yuwafiqu lisanuhu la yuwafiqu lisanuhu qalbahu wa amalahu. Kira-kira munafik di sini maksudlah. Munafik di sisi ahlullah. La yuwafiku lisanuhu qalbahu wa amalahu. Wa yattakhidhu al-ilma wa yattakhidhu al-ilma sabilan ila dunya. Sabilan ila dunya. Habis itu. Wal iazubillah, ya Allah, selamatkan aku. Selamatkan kami semua. Yang besar pahun ini, ya Allah. Kita duduk ngaji ni ibarat kita duduk tanam benih ilmu. Duduk jiru-jiru. Ya Allah, jangan besarkan pahun ini dalam rupa tak ada buah. Yang besar pohon ni dari rupa kata tak buah. Karena tak dapat dah jiru berbaja kalau tak hasil buah. Tapi hingga pohon kayu lagi. Pohon kayu kalau tak buah pun kau dah berteduh. Walaupun kita tak lupa hikmat di tanah tu pun. Tapi ia berteduh lagi hingga-hingga juga. Tebal kayu boleh buat guna. Tapi ulama usuk ni tak boleh guna pun. Tak boleh guna pun. Sampai tu kita takut tu jaga malak. Masuk temu Tok Guru yang boleh bila kita kecek dengan dia, kita rasa rapat dengan akhirat. Rapat dengan ilmu. Rapat dengan Allah. Ha, Tok Guru tu kita kena rapat. Masuk temu biacak. Kalau kita pergi masuk pak tu, sekali-sekali Allah, kau jauh daripada akhirat kamu. Kau rasa rapat dengan dunia. Masuk dengan dia, masuk dekat dia, rasa gila ke pangkat. Masuk dekat dia, rasa gila ke kerja nak cari duit semata-mata. Masuk dekat dia, jadi gila kepada namu. Hak tu ulama lain dah tu.
Tak usah masuk dekat sangat. Lama je rakit. Mering sampai kemu. Tak ada pasal. Kau tu kena pisah jauh. Ni masuk temu tu misalnya. Sekejap. Mari mana ya? Sang, mari mana? Ha? Jabak. Tak ada kebun ke kau tu? Ada tak? Ada mana jual kebun mana? Ada. Ada. Masuk nak beli. Masuk nak beli sini. Cari. Ada tak kau tu? Masuk nak buat kopi. Masuk nak tanam-nanam. Dia buat nanam tak kau tu? Ha? Cari kau babo. Boleh tak? Babo nak beli. Lepas tu oyak-oyak lah. Kata siapa nak kerok-kerok pun tak apalah. Ayah kata babo nak. Ayah kata babo nak gitu. Sambil kerok lah. Murah-murah lah tu bu. Nak buat kebaikan sikit. Lepas tu. Learning tu duk. Nak itu ni. Tengok tak api yang nak jual kereta-kereta. Murah-murah. Boleh-boleh. Sapa main. Boleh babo tu nak. Turun semak itu esok tahun lepas ni. Masa nak bakar kereta dulu. Nak semak turun socau. Misal ya. Kereta tak biarlah ni kecek kita tersawur rupa. Demo ni boleh juga ni. Ada kalau itu boleh turun jadi nak tanya abang boleh. Orang apa ni? Siap laku mari aku nak dengar nasihat dia. Aku nak dengar nasihat dia, nak dia pimpin aku kepada Allah. Khabar-khabar kau jauh. Gano ni pasal ni. Tak hukum, kita tak hukum atas diri dia, Tok Guru tu. Tapi tak seorang sedekat sangat semula-mula. Takut dia mau jerakit siapa dia. Oh, tu dia. Masuk modia tu rumah 45, kereta 45. Hak tu baru beli tu. Nak tu baru beli. Dia kerja hak kereta. Oh boh. Kereta malah lah. Oh tu baru mek. Baru mek. Hak nung hak tahun lepas. Mek tu kat tu. Kih belakang tu. Kih belakang. Mek tu hak ni 2 juta ni. Itu kereta malah lah. Kalau ni kita senin nak pergi situ sini. Tak sewa sana mek suti. Enak lah suti. Pihak abah tak pun hok nu suti lagi. Ada 5T semua nu hok mula-mula tu. Hok tu hok 4 tahun lepas. Dia beli. Kalau nak ambil tak apalah. Soal dengan abah apa. Jadi kau tu je. Duk kecah hatu je. Siap lah. Aku mari nak dengar hak akhirat boleh sepatah tak padah dia. Tapi tak ada bunyi. Eh hok tu Nabi takut. Nabi takut. Tu wal iazabilahi min zali. Ulama lagu tu Nabi bime. Ulama usuk Nabi kata hak ni lebih takut daripada dajjal. Wal iazabilah. Wailul li ummati min ulama isu. Hak ni kita takut ni. Akhir zaman banyak hak ni. Banyak timu hak ni pada timu hak ulama akhirat. Ya bahasa dia ke kerana Nabi kata akhir zaman tu hendak angkat ilmu. Ilmu yang diangkat. Maka ilmu yang ada ni, kalau ada sekalipun, keberkatan dia tu yang angkat. Tak itu ke? Kalau kita kira sungguh. Angkat ke mana ilmu nampak? Kau mudah lah ni. Kau banyak. Lai YouTube mana orang duk ngajar lah. Kau ikut nak ngaji syekh mana ni luar-luar tu. Kita tak rasa siapa lagi pun boleh dengar dia. Buka YouTube, buka Facebook. Habis Umar tengok hari-hari. Angkat lagu mananya. Syekh tu duk mengajar di Mesir. Syekh ni duk mengajar di Jordan. Syekh tu duk mengaji. Orang boleh duk mengaji. Nampak tak ada jalan nak angkat ilmu kan? Dah. Angkat. Walaupun jalan untuk dapat ilmu banyak. Tapi keberkatan ilmu banyak hilang. Sehingga orang tak beramal dengan ilmu. Maka itu tanda ilmu diangkat dah. Tu. Kau yang angkat dah. Ramah tu pakai. Tapi tu pakai. Tak boleh ganti tu guru pula tu bapak kau. Tiru aman dan ilmu dan aman dia tu bapak kau. Tu bapak kau. Tu habis. Habis situ dah.
Maka kata dia, kata Syekh Imam Ghazali, wa hadza, ni kita sekir. Kok mana boleh takut dajjal, boleh takut orang ni lagi pada dajjal? Ha, ni musanah kita menyata wajah. Wa hadza, dan bermula ini ni, wa hadza ai wa bayanu hadza, dan bermula kenyataan bagi ini ni. Nak terang sikit winyata. Lama pun sekir pula. Kata gana boleh Nabi takut ulama jahat ni lagi pada dajjal. Sebenarnya kena takut dajjal ni lah. Dajjal ni hok duk jadi apa? Eh? Hok duk bawa email kita kuat ni. Nabi Isa bukan mari turun mari duk bunuh pok ulama usuk ni. Yang mari bunuh dajjal. Ya berat pitunah ni lagi kalau kira. Gana Nabi kena bimbing hok ni lagi. Dah Nabi bimbing hok ni kerana ni. Wa hadza, dan bermula ini, wa bayanu hadza, apa hadza ai kaunu ulama isu, kata kalau mana kaunu ulama isu'i, aksar khaufan, aksar khaufan ala al-ummati minat dajjal. Tu haza, bermula ini ni, yani bermula kenyataan keterangan ini, nyata ini, apa ini? Kaunu ulama isu, keadaan ulama yang jahat ini, aksar khaufan, terlebih banyak takut. Terlebih banyak ni sebab takut, takut oleh Nabi. Takut alal ummati, di atas umat ni. Terlebih banyak minat dajjal, lebih banyak takut daripada dajjal lagi. Sebab apa gini? Wa hadza ay wa bayanu hadza zahirun li anna ad-dajjal, lam tu takluk mahzub khabar bagi hadza, lam takluk mahzub jadi khabar bagi hadza, takdirnya ka inu ataupun zahirun, zahirun bermula ini ni alasan dia nyata, iya zahir. Sebab apa kata nyata dan zahir? Li anna dajjal, ni ilat dia ni. Kalau kita nak rayat ke orang pun, ni ilat dia, hasil pun dia. Li anna dajjal, lah kerana bawa so dajjal itu, dajjal ni, ibu dajjal ni, yang akan timbul di akhir zaman ni, ghayatuhu al-idlalu. Bawasanya dajjal itu, bermula ghayahnya, tujuannya, ataupun kesudahannya, tujuannya ghayah. Bermula tujuannya, tujuan bagi ad-dajjal. Dajjal-dajjal ni, tujuan dia, Allah Ta'ala letak dia mari, Allah Ta'ala bakit dia, Allah Ta'ala timur dia, tu tujuan apa? Ghayah dianya ialah al-idlalu khabar. Ialah menyesatkan akan umat. Al-idlalu, idlalun ummati, menyesatkan akan umat. Tujuan dia tu nak menyesatkan umat dah. Salah kata kerja dia dah. Maka kalau timur pak, pakat orang kenal lah dia. Kata dia kerja orang mengaruk, dia kenal. Orang kenal kata mengaruk kerana tujuan dia dah gitu. Okay, saya dah ghayatu al-idlalu, tulis pada al-idlal ay fala yakfa, fala yakfa ala ahadin minal mu'minin, fala yakfa, maka tidak sunyilah ia, ia al-idlalu, tak sunyilah pekerjaan menyesat tu, tak sunyi ala ahadin, di atas seorang pun minal mu'minin, daripada orang beriman. Jadi orang beriman semua kenal belaka. Dia tengok pak, Allah Ta'ala zahir timur lapa, kafirun dia dirahi dia. Pak kecil kata orang mengaruk. Cek kata orang mengaruk. Orang beriman semua bila tengok dajjal, cek kata ini ibu mengaruk.
Kerana kejayaan dia ada, Allah Ta'ala hantar dia untuk nak mengaruk. Eh tak? Eh? Masa dia ada kejayaan dia. Kejayaan dia. Tapi ulama isu ni, bukan kejayaan mengaruk, tapi dia mengaruk. So, yang kedua, orang tak cek. Kata dia mengaruk. Tu. Kalau kita akan beriman, pergi tengok ulama usul, tak nak timbul aku kafirun ataupun apa, ngaruk lagi, fasidun ke, timbul di dahi dia ke. Gitu tak? Tak. Tak timbul. Payah cek. Payah pemudah. Tapi nak ayat kata, susah. Nak tahu sikit. Kadang-kadang dia perut pedah dia, kita tak tahu. Tu. Ghayatu al-idlal. Nampak lagi tu? Maka dia kata, Dajjal itu kesudahan dia dan tujuan dia ialah menyesatkan umat. Maka benda ni umat orang beriman tahu berlaku. Wa mislu hadzal alimi walhan wawulhan. Bermula umpama ini orang alim. Mislu mubtada. Bermula umpama ini orang alim. Jadi hadzal alimi ai ar-rajulis salisi inilah. Mislu hadzal rajulis salis ni. Bermula umpama ini orang alim. Tulis situlah ni ya idafak mislu kepada hadza ni, idafak gapo? Idafak maktub kepada maktuf alai lah kalau kita ya. Idafak maktub kepada maktufun alai. Takdir lagu mana? Wa mislu hadza. Jadi wa hazan alimu wa misluhu. Salah kata itu. Wa hazan alimu wa misluhu. Dan berpadahan bermula ini orang alim ni dan umpamanya dan orang serupa-serupa pesen ni, pesen-pesen dia ni masuk dalam grup tu lah belakanglah. Dan bermula ini orang alim dan umpamanya hok pesen-pesen ni. Allahu akbar. In sarafan nas 'ala dunya bilisanihi wa maqali fa huwa da'il lahum ilaiha bi a'malihi wa ahwali. Mislu mubtada. Ya in tu in syartiyah. In syartiyah. In syartiyah. Sorofa tu pen syarat lah dah. Fahuwa da in tu forobitoh pada jawab. Huwa mubtada da in tu khobar. Jumlah tu jawab bagi in. Jumlah huwa da in tu jawab bagi in. Maka himpung jumlah syarat serta jawab tu khabar bagi mislu hadza. Khabar bagi mislu hadza. Tu dia dah. Dah tak? Dah dah situ. Begong dah tak? Dah insyaAllah. Ada setengah nuskoh wa in sorofa ada waw. Kalau ada waw sekalipun wawun han in zaidah. Pula dah situ. Tapi tak apalah, hal ni tak ada, nuskoh kita tak ada. Waliyazabilahi min zalik. Sebab itulah daya kita kena rajin zairah ni tetap guru. Tetap guru setua. Tetap guru tua. Tetap guru hak ulama. Lulu hak ulama-ulama. Dia jarang je tak ada dah Allah. Sabit tu saya kita masa saya semua. Jadi babo kita mati-mati habis dah hak tua-tua kita. Teka demo tu duk ada kita leluh kita je tak ada nak kira ambil ilmu daripada mereka. Mula wasik wara. Tu. Mula bosing kita ni. Mula walopia. Tok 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 itu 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 babo tu tua itu tu dah. Teka je duk ada tu. Kita aluh. Jadi makna kita budak sangat lagi sehingga tak mampu, tak kuat untuk nak terima ilmu banyak daripada mereka. Bila kita mula gagah sikit nak mengaji, nak hasil ilmu, tak mati pula dah. Tinggal kita pergi pula nama tu. Jadi saya berlaku. Tu. Banyak ulama akhirat tu saya.
Hanya dengar cerita saja, dengar berita hikayat dah. Boye tok jong mano. Allah akbar. Patu timbullah ni hanya ulama hok duk gati pun lapis sekok gurai dalam maklum pasal dia akhirat ni, akhir zaman ni. Tapi hok cari ulama akhirat sungguh pun kita susah nak jumpa dah sang. Oh sang. Cari-cari, usah cari. Kita kubur tu molek juga, kubur tu guru dulu, tapi hok ni hok hidup ni cari adik lah. Hok hidup tu tok guru, hok hidup-hidup ni. Kita ada kubur tok guru dulu ni molek, tapi gi dengar kau dah ingat gitu saja, kecek dengan demo ya tak jawab klik. Malek boleh sorak juga tak apa, klik sorak bo. Kita tu dalah. Bo, buat lagu mana we gaji sikit. Lepas tu tu lalu jawab mari. Ngapa? Hengor juga kita dah tu lalu. Dia tolong tu jajah gitu. Tapi gizek roh pun sekadar ingat kita. Tu kepada sebagainya jejak langkah dia untuk nak tiru jalannya dia gitu ya. Tapi gi cari orang hok hidup ni. Hok hidup yang hidup lah. Cari orang yang hidup, yang hidup. Bukan cari orang yang hidup yang mati tak. Cari orang hidup yang hidup hatinya. Hidup hatinya. Sehingga mereka dapat menghidupkan hati kita yang mati pula. Cari orang itu. Bukan cari yang hidup yang mati. Lagi mana? Hidup tu tapi hati dia mati. Sehingga dia duduk dengan kita jawab bagi hati kita mati tu buat dia. Jangan cari lagu tu. Kau tu tu jauh sikit malah. Boleh jauh sikit malah. Minta Allah Ta'ala tunjuk jalan kepada kita lah. Bertemu kepada ulama-ulama hak lagu ni. Allahu Akbar. Ni. Maka Musa ni kata bermula umpama ini laki-laki yang alim ni, hak pesen jenis cari makan dunia ni. Allah yang kata in sorofan nasa, jika mempaling, jika memaling iyo, jika mempaling iyo, iyo mislu hazal alim, jika dia mempaling an-nasa akan manusia, dia dapat memalingkan manusia tu sorofa sorofa anid dunya, dapat memaling daripada dunia anid dunya yang anhubbid dunya, paling ke akan manusia daripada kasih akan dunia. Dia boleh paling orang daripada gila ke dunia, tapi memaling tu bilisanihi wa maqalihi saja. Bawa takluk kepada sorofa. Dia dapat memalingkan manusia daripada dunia, memaling dengan lidahnya, jadi dengan cakapannya. Bilisan ni dengan mana? Bikalamihi. Bikalamihi. Orang panggil itlok lisan tapi noknya kalam. Orang panggil kecek ni majad. Orang panggil dah. Min itlakin mahalli wa iradati alhalifi. Orang panggil berlaku majad muhsan. Itlak tepat iaitu lidah. Tapi bukan nak di lidah tu. Nak di benda yang ada pada lidah tu. Gapo? Cakapan. Cakapan. Bilisani aibi. Bikalami. Bikalami. Orang panggil. Yang berlaku majad. Kecek lagu tu. Tu lidah. Dia dapat palingkan manusia daripada dunia dengan lidah dia. Dengan cakapan dia. Apa mana lisan ni? Yakni tulis situ. Lisan ni. Yakni. Dia pandai bercakap. Dia pandai bercakap tentang akhirat. Dan mengajak manusia kepada akhirat dan tinggal kasih dunia. Sedap ah dak tahu weti ni lepong-lepong buat kadi marisa ke. Bawa sikitlah kita ni, jangan dak gila sangatlah ke dunia. Buat sekedar koda aja kita. Nak ambil gapo sangat nak bawa pergi sana. Dunia ni setar aja, duduk setar aja. Hak dak letih-letih peluh ni, buat ikut orang belaka tu.
Oh. Kalau tebang peluh-peluh ni kan, pergi ke siapa, buat ke siapa. Dan mati sakut anak cucu je. Ya. Bukan hak kita sebenar tu. Hak kita ni hak makan lekuk kubur. Oh, ya sudah. Ya boleh paling manusia daripada dunia dengan lidah. Tapi dah, sebenar manusia tak paling ni. Karena manusia ya tak ada tengok di ketup eh. Ya tengok di perbuatan. Manusia tengok di perbuatan. Dia akan terikat dengan perbuatan lebih banyak pada terikat dengan perkataan lagi. Janganlah gila ke dunia. Dia tengok, oh, tak buka kata Pak T. Jangan sangat kena tuju amat ibadat je. Nampak tak buka? Misalnya. Maka Musanya kata, orang balas ni, sekalipun jika dia dapat paling manusia daripada dunia dengan lidah dia, wa maqalihi wa atau pada lisanihi, maqalihi tu atau tafsir lah makna. Bila lisan bermakna kalam, atau maqali kepada lisan atau tafsir maksud. Atau tafsir agak panggil. Maqalihi ay wa qawlihi, maqan tu maknanya perkataan. Perkataan mereka qawlihi, taklah kata maqan tu masdar mimi. Masdar mimi bermakna qawli. Bisani ai bikalamihi wa maqali ai wa qawlihi kita. Tafsir maksud lisan dia. Jika dia dapat memalingkan manusia daripada dunia dengan lidah dia dan dengan perkataan dia, dia boleh kecek royak ke orang syarah tu berjejer boleh. Allah ni takut tadi pula ya Allah. Ingat mari sekali masa nak berhenti ngajar. Kalau ingat kali go. Aduh. Ingat mari sekali go. Kerana ada juga concuang dengan kita sendiri ni. Oh. Ada juga manusia. Maka sekali go nya telita mari Allah aku ni. Amal dengan ilmu banyak mana sangat kan. Tak takut ke kabura maqtan indallahi ang taquluna ma la taf'alu. Itu dia. Kau jadi takut. Maka Musa naik kata ni Imam Ghazali pesan. Sekalipun nampak dia duk ceramah, duk royak kemung tu buku akhirat, ya heret mung gi ke akhirat, fahuwada illahum ilaiha. Maka bermula ia mislu hazal alim. Maka dia ni orang balas ni, sekalipun lidah dia ada bergerak-gerak heret manusia gi ke akhirat, maka dia tu da'in sedang mengajak ia mislu hazar rajul, sedang mengajak, sedang menyeru. Dalam di keadaan yang pok dia ada mengajak manusia kepada dari kepada akhirat tinggal dunia ni Allah, maka dia sedang menyerukan lahum akan mereka itu lam zaidah, menyerukan ia mislu hazar rajul, ia menyeru mengajakkan lahum akan mereka itu annasa, mengajak akan manusia. Dalam keadaan itu dia mengajak manusia da'in ilaiha ilad dunya. Lidah duk heret orang tinggal dunia, tapi dia sedang menyeru dan mengajak orang pergi ke dunia. Faham tak tidak? Faham tak? Da'in tu bi'a'malihi wa ahwalihi. Bawa takluk pada da'in. Sedang menyeru tu dengan perbuatan-perbuatannya. Perbuatan bagi misli hazal alim. Perbuatan dia tu nak heret orang ke dunia. Perbuatan tok guru tu nak buat orang gila ke dunia tu. Dia tak khabar kata perbuatan dia buat orang gila ke dunia. Dia tak khabar. Mulut tu legung nak lagi nak gawi nak paling orang dah benci ke dunia. Tarik ke akhirat, tapi dia tak khabar kata dia sedang mengajak manusia kepada dunia dah dengan perbuatan mereka sendiri. Akhirnya gila ke dunia habis. Gila ke dunia habis. Ah tu.
Ya Allah. Tok guru nak buat rumah usaha misalnya, misal kita dah. Tok guru dapat garden nak buat rumah yang semacam. Dua lapis, tiga lapis. Lepas tu belakang rumah tu beli tanah-tanah lagi nak buat sakwai nam. Lepas tu belakang sak tu dia buat dengan supang air nam tok tu. Tepi nam tok tu dia tanah pohon kayu banyak. Tok akhir belakang tu. Tok akhir belakang. Tepi tu laginya. Dia nak buat peros wan sak. Ada belakang tu rimah gajah apa semua yang nak pergi oleh tu. Ada belakang. Malam-malam ngajak. Jangan kita gila ke dunia. Kita kena segera kepada akhirat. Membanyakkan lawak amalan kepada akhirat. Janganlah terikat sini sangat. Kerana dunia ni sementara waktu saja. Yang kita hidup sementara. Contohlah perbuatan Nabi kita SAW. Nabi kita tidak ada apa-apa pun, tuan-tuan. Ada. Rasulullah ni mati dalam keadaan ada lagi terhutang. Baju besi Nabi ni, masa waktu Nabi mati, ada baju besi dia tu duk gada di orang Yahudi lagi. Abu Bakar kita bumi eh. Oh. Rasulullah tak nak tinggal saka gapo tika buruk-buruk ya, tuan-tuan. Nabi pakai baju buruk-buruk gitu ya tuan-tuan. Rumah Nabi ni besar mana? Bilik Siti Aisyah besar mana? Satu bilik tu kau dah tiga orang ya telur. Oh. Lepas tu orang kapung? Paling? Ya tuan, ya tuan. Tengok rimah tu. Tengok gajah tu. Tengok pesaguk tu. Sekaligusnya, akhirnya, dalam hati orang nak gila ke dunia tengok babo rumah sama Allah. Nak buat baik ni tekku. Babo kaya, kereta 45 ni 7 T. Nak buat tu tekku. Babo panah kecek. Orang buat jadi baik tu tekku. Nak belajar kecek tekku. Baik abo, mau dah cari duit sikit. Masya Allah, tabarakallah. Waliyazabilah min zalim. Jauhlah ya Allah ya Tuhanku. Ni ingat sini masa nak berhenti yang ajar. Semua dah jadi tak tak erok. Tak erok nak pikul. Masa kita tak sapa tahap tu juga. Masa tak Allah. Sampai tu tutup-tutup guru dalam-dalam ni, ya Allah Ta'ala tak beri nak beri kaya. Kalau kita perhati hikmat tu dah, kalau kira dah. Tok dalam pun tak ada. Bukan kata orang kaya, bukan ada duit. Dia tak dapat kerja pun juga. Tapi rezeki Allah Ta'ala beri kerja tu banyak lah. Dalam. Dalam hatu je tak ada boleh kaya. Bukan jutawan ke dah. Allah irhamullah bersin kita ni pun dah. Bukan kata ada banyak. Sehingga dia sendiri pun kereta sendiri pun tak ada dia. Bukan kata anak apa ni, hak anak isteri semua ni. Ya bini dia beli sendiri apa dia duit dia. Dia kerja make dia. Tapi malam basing tu ada nego airport besar-besar. Ada gapot dah. Mari siapa bawa kita ni pun. Tak ada kata kaya raya. Dia perhati. Ah, gana eh tu tak nak jadi kaya eh tu tu dalam. Eh, satu hikmahnya duk fikir tengok. Kerana kalaulah Allah Ta'ala timur kemuliaan dunia dengan hak tu, maka kemanisan mereka untuk menghuraikan minhajun abidin umpamanya, tak ada manis lah. Dia ngajar bak zahid, ngajar bak tawakal, ngajar bak tu, bak ni. Dia ngajar biar. Orang yang tengok tu guru. Bila tengok kita Abu Zuhdi, bila bahar kecek bak zahid, tu pakai tengok mu tu guru. Tu bagi tengok kebun Tok Guru. Tok Guru. Oh, sibu rah kebun yo. No, tanah kok no. Hak ya maka. Pakai jek bak tahid tu jadi. Belawai lalu lah. Bila paling tengok babak tu. Oh, bayang ngajar. Ha, tengok mutu je tu. Mutunya mutu tangan dua tu. Bukan tangan baru satu tak tu. Mutu wake dia tu. Nak bayak wik. Hari hak mula-mula beli tu. Hak tangan dua dah. Papa dia beli, bukan dia. Mama beli. Nyanyi berdoa, nak apa naik asi buruk.
mapuh sini, teka-teka mapuh, teka-teka kena tolak sendiri. Nyanya beli setiap waktu beli. Dia nak pakai hak tu. Babo tu saya beli hak baru tu. Hak ni boleh pakai lagi. Pergi punah hak ni dulu. Pergi mapuh hak ni dulu. Kau kira mula. Kalau tu korang tak dia tu boleh beli hak baru lah. Yalah tak? Beli hak baru. Tak ada amit jam iya. Kalau kira boleh hak baru. Kereta nak kereta hak berjuta boleh kalau dia nak. Tak payah dia nak dapat. Tapi dia tak save pula dah. Dia tak save pula. Haa ni. Bak ni so. Bak kau nak ah ni so boleh buat contoh ke babo. Boleh buat contoh. Tu. Bak kau nak ah so tu boleh buat contoh dah. Orang tanya kata, eh, barang ni tak save boleh kata baru je. Ya tu nanti nak beli hot suit tie tu big. Rung suit tie hot tu big hot tu yang nak beli. Pakai tu mana ada rung jawab ada rung baru tak umur. Bila habis rung ni, rung lain pula. Dia tak nanti nak beli hot rung tu. Rung akesup. Dia nak beli rung tu. We habis dulu. We habis suk di rung mana yang nak beli rung tu. Lepas tu nak suk di rung mana, weh. Kata, dia ada satu umur baru-baru. Tu maksudnya tak sedar. Tak sedar. Kalau nak milik untuk diri kita, dia boleh. Kalau kira. Tu. Ha, maksudnya dia ngajar pun jadi makna orang gitu atas diri pun jadi orang panggil dare lagi. Boleh pikul rock lagi. Sebab rumah ni kalau kira, oh sagu. Tapi ingat kali gue bukan hak kita tak. Hak ni hak wakah. Kalau hak sendiri tu rasa tak sedap dek. Jadi bahas besar dek, oh jadi wasa jadi. Oh, tapi hak ni hak tanah wakah. Semua bagai wakah. Kalau tak ada kita tak ada lagi pun orang landa pula sini. Tak kalau tua mati pun bukan jatuh jadi saka ke ada cucu ni kerana hak wakah. Rumah ni. Senang. Eh masa nak duduk sini pula boleh sikit lagi. Nak duduk tak? Nak duduk dalam tak? No. Masa sikit lagi duduk sini pula misalnya dah. Ya boleh. Maka hangar situ pasal sedap duduk sikit. Tak apalah. Tu orang panggil. Kita ni kena jaga weh. Tu. Ni kalau klik kampung kita tok guru dah, misalnya kita ni orang ngaji dah. Klik kampung, kerja tu jadi teruk pada orang kampung ni. Jadi kerja berat lebih teruk pada kampung. Orang kampung ni penat dah nampak. Tapi bila dia tengok tengok baba tu, baba mujahidin tu. Oh, nampak berat dia lagi daripada aku. Aku masa lembu 4 5 ekor je, dia usah 10. Dia 2 pulau. Aku ni tepik pagi klik gelap dah. Dia ni tepik pagi klik ni dekat subuh misalnya lah. Jadi kira teruk lagi. Hak ni jadi tak boleh contoh jugalah. Maka ulama akhirat kita ukur sini. Ukur sini. Fahuada illahum ilaiha bi'a'malihi wa ahwali. Aduh. Maka Musa ni kata, falisanul hali walisanul hali antaku min lisanil maqali. Sebab apa? Boleh kata da'in lahum ilaiha. Kerana. Wah ni apa panggil al-jumlatu fi kuwati ta'lin. Dia panggil. Tu. Jumlah ni pada menepati ilat. Ilat pada da'in lahum. Kira gimari ilat lah jumlah jatuh pada ilat ni. Seolah kata li anna lisanal han. Pada makna tu lah. Pada makna tu. Kerana al-jumlah tu fi kuwati at-ta'lin. Jumlah pada menempatikan ilat. Nampak jumlah biasa bukan ilat. Bukan datelam ilat mari dah. Tapi jumlah ni pada makna tu. Pada makna beri alasai dah. Alasai kepada lapada illahum. Kalau orang tanya. Musanai kata, orang alim balah ning deh. Nampak je mulut duk mengajak orang ke dunia. Hakikat dia duk mengajak orang ke kepada nampak je mulut dia mengajak orang ke akhirat. Duk buka hadis, buka Quran, sikit-sikit. Hakikat dia duk mengajak menyeru manusia kepada dunia dengan tak khabar tu. Siapa sebab apa dia menyerukan kepada dunia? Li'anna salah kata. Walisanul hali kerana kerana lisanul hali. Kerana lidah kelakuan. Itu kecap. Kerana lidah kelakuan.
apa makna lisanul hal? Ai ma dalla alaihi haluhu. Itu lisanul hal. Hal ni kelakuan, kelakuan hidup dia. Lisanul hal ni tak usah kecek bab istiarah tak istiarah apalah. Kalau kira bab ilmu mayat ma'at bayar ke, istiarah makniyah. Kecek lisanul hal tu, kalau panggil istiarah makniyah. Dia tashbihan tu supa dengan insan, hanya ada lidah. Tapi maksud lisanul hal aima adalah alaihi halu, barang yang telah menunjuk di atasnya oleh kelakuannya, kelakuan bagi seorang. Barang haluhu lah kita kata, eh, barang yang telah menunjuk atasnya atas barang, benda yang memberi getikan atas benda tu oleh kelakuannya, kelakuan bagi seorang. Kita tengok kelakuan dia kita geti. Tu apa panggil lisan han. Dia tak kecek, dia tak royak, tapi dia geti. Supaya orang hok jadi kalau anak murid hok ngaji dia tak geti, dia jawab muka lagu mana? Nah, buat muka lagu mana? Cuba buat muka nah. Buat muka. Kita tengok kelakuan dia, kita geti dah. Maka kelakuan tu menunjuk bagi kita geti, kata ia tak geti. Walau ia tak kecek pun kita geti, kata ia tak bahaya tu. Soalnya kecek dah tu, tak geti bapa weh. Ha, soalnya yang kecek tu, walaupun ia tak kecek pun kelakuan yang menunjuk. Tulisan han. Nampak lagi? Buat muka gitu. Tak muka sang. Soalan je duk kecek, tak reti apa. Cuba royak semula. Ha, soalan kata gitu. Padahal dia tak kecek. Ha, maka kelakuan itulah tulung royak. Tulisanun han. Nampak tak? Ha, kalau dia sakit, dia buat kelakuan ke mana? Orang reti kata dia. Sakit kepala. Tak sehat. Maka kelakuan dia tu menunjuk bagi kita reti walaupun tak royak pun tulisanul han. Kelakuan tu tolong betul-betul kecek gati dia. Nampak lagi tu? Kita ada mutu sute, mutu baru. Mutu cok berapa nak? Turun berapa nak? Tengok mutu baru, ha. Ada ayer duk berak atas mutu. Nak berak tak tu? Tak iya dia dah. Mari dah perasaan kita. Kena basuh dah ni. Sebab apa? Seolah-olah mutu tu betul-betul. Eh, basuh ku eh. Basuh lah aku baru beli ni. Start date lah. Waktu beg luar tak. Eh, mutu tu seru. Gitu. Tu lisanul hal nak dia. Tak kena nanti dia kecek, kita reti daripada kelakuan benda tu sendiri. Nampak lagi tu? Boleh tak? Maka Musa nak kata lisanul han ni antaku, terlebih nyata ia, terlebih terang ia. Antaku bimana audahu, terlebih terang ia, terlebih nyata ia. Terlebih terang tunjukkan dia tu lah, lebih terang tunjukkan dia. Boleh kata ini audahu, audahu dilalatan lah. Terlebih terang tunjukkan dia, lebih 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 terang lagi, lebih nyata lagi. Ha, sabit tu tengok kecek absahu, terlebih fasih lagi tu. Terlebih nyata lagi, mana tu lah belakang. Lidah bagi kelakuan, lisanun han ni terlebih nyata, terlebih terang, terlebih jelas min lisanil maqali. Terlebih nyata daripada lidah perkataan. Eh, lisanin hak, lisanin maqal pun sebab tu. Lisanin maqal kena takdir ai ma dalla alaihi qauluhu. Terlebih nyata daripada barang yang menunjuk atasnya oleh perkataan lagi.
hok ni hok jadi nyata lagi. Tu pakai lisan han tu. Sain dia rebuh bubur kacang. Sain bubur kacang di ponok. Beli bubur kacang yang sekali. Kita lah apa juga ha? Bubur kacang nak makan. Nak royak kata, hey, we kawes makuk eh. Tak gamuk. Malu. Kalau minta lagu tu betul-betul pun boleh. Pakai lisan dan makan boleh. Pakai sayerti lah tu kata kita nak tu. Kita kata kita lapar tu. Tapi tak guna hak tu. Pakai lisan dan han lah. Lagu mana? Dia ada musing-musing duk mutar kot tu. Wak buka puyuk. Wak musing kot tu, belik kot tu. Gimari. Teka buka gas ulang-ulang lagi, straight. Ha, tak lama bila mulut ni masak tu kan, lagi pula straight lagi. Hei, apa? Duk musing kot tu. Saat kita tengok duk musing mari 3-4 kali, reti dah tu. Dia nak tak wih suku dia lah. Tapi yang reti dah tu, kata kita nak makan, tak kena duk royah. Kelakuan tu menunjuk hak tu lebih pasal lagi. Hak tu lebih nyata lagi pada lisanul maqan tu. Sanlah. Tu nampak tu dah. Lebih nyata lagi. Susah saja. Hei, nak ke uboi. Oh, hak tu lah kita nak dah. Bukan nak dak sungguh, bukan nak ajak sangat demo ni ha saya tu. Tapi nampak mang hidup mutar musim kot ni. Ah, malu lah pula. Malu pula lah lagu tu. Lisan dan hal lagu tu lah. Kalau gitu Musa ni kata, kelakuan yang jadi tu lebih nyata lagi daripada kata eh yang berkecat. Tua dia mengajak kepada akhirat. Hak tu tak kuat supaya dengan kelakuan duduk dia. Kalau dia tak royak ke orang pun, misalnya dia tak royak hadis sepatah pun, tapi hidup dia tu, hidup pergi ke akhirat dah. Pada hak tu ya. Nak tarik manusia. Tapi tok dalam ni kalau kita kalau orang masuk dekat jadi dekat akhirat lalu dah. Karena segerak-geri dia tu tarik gigot tu. Tak luai masa dia dengan benda yang sia-sia. Masya-Allah kita kata situ hak yang dewasa kita tak sapa gi tu. Waktu dia lepas ngorek ya dapat gapo lepas ngorek. Lepas isya baca minhat. Sementara nak sapa waktu isya pun dia baca amalan dia sukun istiqamah hari lagi. Apa? Surah Waqi'ah, surah Jadah, surah Tabah. Hak tu baca tu. Nak-nak hari tu. Lepas maghrib tu, tiap-tiap hari siapa yang mati tu, istiqamah surah tu lek malam. Surah tu kena baca tiap-tiap hari mula sama. Sejadah mana surah Waqi'ah mana apa semua. Tu. So, waktu isya masuk, semaya sunat gapo jadi tu email semaya sudah baca minhat tafsir. So lepas minhat menit tidur. Dia tu, tolong dia. Dia tidur berehat. Tidur berehat dalam pukul 10 mula nak tidur tu, pukul 1 bangun dah. Bangun dah. Tiap-tiap malam. Satu tu bangun dah. Bangun satu tengok lebih-lebih kurang. Satu lebih-lebih tu bangun. Bangun bercadar tu. Berada nak pergi mana lagi. Kok sungai tu. Celuk-celuk tubuh. Basam air semaya. Gapong gosok-gosok tubuh. Mani-mani. Wisga. Sudah. Naik. Kia mulai. Semaya tahajud. Tahajud. Maya tahajud. Cerah dah pelita. Atawalah. Cerah dah. Kalau anak murid betul lah bangun teka tu pun buka tengok bala cerah tu cek tak ada orang lain dah. Nak malai lagu tu bukan kata sekali-sekala dah tiap-tiap malai siapa yang mati lagu tu. Semaya tahajud. Maya. Maya tasbih. Tiap-tiap malai. Tasbih. Tahajud. Bila sudah awal, wasa awal sikit ada masa lagi, dia baca Quran, bunyi suara. Dengan Quran. Puah-puah dia baca zangi. Wasa puah kau. Dia baca zangi. Wakana sallallahu. Baca hak tu. Wakana tu sifat Nabi tu.
sallallahu alaihi wasallam syadidul haya'i wat tawadhu. Tiap bila silat tu menangis pula. Yaksibuna lo ya suara sedap yang nak kan mari pun dengar sahabat. Ada baca Quran pun sedap dengar. Ya suara yang sedap. Baca zangi pun sedap dengar. Tunggu sampai subuh. Bila masuk waktu subuh, jalan cong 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 tu mari gerak tok wakil. Eh, subuh. Ah, tok wakil hok tepi pipi kena bangun dulu lagi dah. Pagi yang mari semua dia. Tak ada tunggu. Lagu tu tiap-tiap hari. Dan jadi tok imam semai subuh. Waktu luas salawat Nabi. Ada waktu lepas subuh je ada wirid je tak baca je tak baca tak kita eh. Ya wirid dia. Salawat dia, aurat dia. Eh. Duk dengan dia tu rapat dengan akhirat pula. Orang hok masuk temung dia tu tak ada kecek gapo pun tengok je dah. Tengok dia badan dah. Ulama lagu tu tu bahaya lah. Ayah. Tu. Keberkat tertinggi. Keramat ada tu hewik dia. Tapi dia tak tunjuk zahir gitu. Dia bukan jenis bukan gila keramat. Tapi tu hewik zahir keramat tu banyak juga di dia. Tapi dia tak bukan gitu tu. Bagi dia itu bukan royah tujuan dia. Istiqomah tu khairum min alfi karamah. Ah tu tok dalo lagu tu eh. Eh, ayah. Sang. Ni tu dalah tak? Tak. Sabe tu rasa malu, tak mau kita jadi malu. Tak boleh. Tu hewi jadi kot tu. Allah Taala tu amalan dia. Tu nak ayat kata ulama dunia, kalau dia tak kecek, tak royak pun han dia tu. Duk royak kita dah. Lisanul han awdahu min lisanin maqal. Awdahu min lisanin maqal. Sebab tu anak murid dia masa tu tu dia terikat belakang. Tengok, dia kena adalah yakit sikit sebanyak perangai Tok Guru. Tu dia kena ada. Dia ingat Tok Guru duk buat tu, dia buat. Kalau dia buka ponok pun, dia buat supaya Tok Guru dia buat. Dia tak tinggal salawat, tak ada tinggal. Dia buat supaya tu. Mula tok dalam. Habis itu. Tak apa tu. Watiba unnasi pada lepas. Mang, buka apa dah? Mang, hey, buka apa dah? Eh? Mila setengah. Ada dah. Tanya eh nak klik lah. Eh hati duk janin dah. Lisa nun han juga tu. tu dia. Okay, kita bulan sunat insya-Allah kita hubung pula. Di Mekah pun mak yang bih. Mekah pun tak ada. Tak tahu ada seorang dua tak lawak ni. Insya-Allah kata tak habis lah. Tu dia. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam wa tiba'un nasi ilal musa'adati fil amal am yalu minha ilal mutaba'ati fil aqwal. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma inna na'udzubika وقلب لا يخشى وعمل لا يرفع نسألك علوما نافعا ورزقا طيبا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة صلى الله على سيدنا والحمد لله يا ربنا ترفنا على لظى أشربنا والأهل والإخوان والسائر في الله.
وصلاة الله من إلى الحق دعنا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء صلى الله عليه وسلم.